dengan penuh rasa syukur dan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Pelepasan rombongan jemaah calon haji Kabupaten Tasikmalaya, dengan ini saya berangkatkan. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Terima kasih atas segala perhatian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.